Okey, siapa ni gelar apa ni? Gelar Umar je. Kau Umar. Okey. Okey, kami dari 2 K. Ah, 2 Kenanga. Okey, ramai-ramai sebut. 1 2 3. Kami dari 2 K. Ah, sebut ramai-ramai. 1 2 3. Kami dari 2 Kenanga. Ah, apa 2 K? 2 Kenanga. Okey. Wah, wow, meriahnya. Ni ni batu apa ni? Ha? Ni batu. Oh, nak main ni. Nama saya Akil. Akil daripada kelas mana? Saya kelas tau. Kelas Seroja. Kelas Seroja. Kelas Seroja. Hidup. Hidup tak kisah. Buat Pikachu, Pikachu, Pikachu. Tu, Pikachu. Okey. Meriahnya. Hari Isnin juga. Ha? Macam mana? Hari Isnin besok. Besok? Okey, selamat berbesok. Abang jumpa kawan-kawan Abalang. Kawan-kawan Abalang rindu Abalang ah. Okay, so SKS hari ni ada program. Program Pokrek Kelab. Wow, oh no. Meriah, meriah, meriah. So, kita nak cari Kakak Acah. Jom. Ni, cari Kakak Acah. Wah, oh, ada gerai cikgu conscious. Baca jawab. Ada itu ada jualan ni. Video, video. Buat kenangan. Wow, kaya tu kaya.
tengah angin, tengah angin. Pelan-pelan. Kat sini kita dah panggah kita. Ya. Boleh. Ya. Yeah.